Pawn e4. Pawn e6. Pawn d4. Pawn d5. Knight d2. Pawn c5. Pawn takes d5. Pawn takes d5. Bishop b5. Knight c6. Knight g1, f3. Bishop d6. Castles kingside. Knight g8, e7. Pawn takes c5. Bishop takes c5. Knight b3. Bishop b6. Bishop e3. Bishop takes e3. Bishop takes c6. Pawn takes c6. Pawn takes e3. Castles kingside. Queen d2. Queen b6. Queen c3. Rook b8. Rook a1, b1. Rook e8. Rook f1, e1. Knight g6. Knight c5. Bishop g4. Knight d4. Knight e5. Pawn b4. Rook b8, d8. Pawn e4. Pawn takes e4. Rook takes e4. Pawn a5. Pawn a3. Pawn takes b4. Pawn takes b4. Pawn f6. Rook b1, e1. King h8. King h1. Bishop d7. Knight takes d7. Rook takes d7. Queen takes c6. Queen d8. Knight f3. Rook c7. Knight takes e5. Pawn takes e5. Queen takes e8. Queen takes e8. Rook takes e5. Queen g8. Rook e8. Rook takes c2. Rook takes g8. King takes g8. Rook b1. King f7. Pawn b5. King e6. Pawn b6. Rook c8. Pawn h3. Rook b8. King h2. King d5. King g3. King c6. King g4. King b7. Rook e1. Rook g8. Rook e6. King a6. King g5. King b7. Pawn h4. King
a6. Pawn h5. King b7. Pawn g4. King a6. King h4. King b7. Pawn h6. Pawn takes h6. Rook takes h6. Rook g7. King h5. King a6. Rook c6. Rook e7. Rook c7. Rook e5. Pawn g5. King takes b6. Rook takes h7. King c6. King h6. King d6. Pawn g6. Rook e1. Rook f7. King e6. Rook f2. Rook a1. Pawn g7. Rook h1. King g6. Rook g1. King h7. Rook h1. King g8. King e7. Rook e2. King d7. Rook e4. Rook h2. King f7.